Datuk Speaker minta satu. Saya banyak lagi soalan. Seterusnya saya ingin menjemput Yang Berhormat Tengku Zulfuri. Terima kasih Datuk Negeri Tua, soalan saya nombor 8. Terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri ada. Ya. Tuan Yang di-Pertua, projek Jalan Central Spine ataupun CSR merupakan projek membina jalan baru dan menaik taraf jalan yang sedia ada tanpa tol sepanjang 306.8 km yang menghubungkan dua negeri, iaitu daripada Kuala Krai Kelantan ke Leburaya Pantai Timur di sebelah Karak Pahang. Projek ini melibatkan 6 pakej utama yang telah dipecahkan kepada 26 sub-package. Sehingga kini status pelaksanaan Jalan Central Spine ini adalah seperti berikut. Yang sudah siap pembinaan adalah 8 sub-package dengan jarak sejauh 89.25 km. Dalam pembinaan adalah sebanyak 12 sub-package dengan jarak sejauh 134.3 km. Yang sedang dalam perolehan adalah satu sub-package dengan jarak 20 km dan yang dalam perancangan tetapi sudah lulus pelaksanaan dia adalah sebanyak 5 sub-package dengan jarak sejauh 55.05 km. Projek CSR ini dijangka siap dan beroperasi sepenuhnya pada tahun 2025 dan ianya melibatkan kos keseluruhan sebanyak ringgit Malaysia 7.24 bilion. Kos tersebut telah diluluskan oleh Unit Perancang Ekonomi UPE di Jabatan Perdana Menteri dan jumlah kos yang dibelanjakan setakat ini adalah mengikut bajet yang dicadangkan. Untuk maklumat ahli yang berhormat, apabila siap sepenuhnya Jalan Central Spine ini, ia akan bersambung dengan Leburaya Kota Baru ke Kuala Krai Kelantan bagi meningkatkan accessibility dan mobility laluan ke Pantai Timur. Ini adalah sebahagian daripada jajaran yang diperakukan oleh Laporan Highway Network Development Plan 2030 ataupun HNDP 2030. Bererti bahawa secara kesimpulannya, jarak daripada Kota Baru ke persimpangan LPT akan dikurangkan daripada 452 km ke 418 km dan merupakan penjimatan sebanyak 34 km. Dan masa juga akan dikurangkan daripada 7 jam ke 4.5 jam sahaja dan merupakan impak yang besar kepada semua pengguna jajaran tersebut. Sekian dan terima kasih. Yang Berhormat Tengku. Soalan tambahan. Terima kasih Timbalan Menteri. Okey, soalan tambahan saya, pada awal Januari 2021 ya, banjir besar seperti 1971 telah berlaku di kampung-kampung tradisi di Parlimen Raub. Sebahagian daripada jajaran jalan Spine Road ini telah ditenggelami air banjir seperti jalan ke Ulu Renggul, Kampung Ajal, Kampung Kuala Dong, Kampung Cenua, Kampung Pia serta Kampung Sengkela. Soalan saya, adakah reka bentuk baru bagi mengatasi banjir ini? Jika ya, berapakah kos tambahan dan adakah skedul jadual siap akan berubah? Terima kasih. Terima kasih. Yang Berhormat semua, sebenarnya tadi Yang Berhormat Tengku tu itulah contohnya soalan tambahan. Sepatutnya ditanya. Right to the point. Ya, silakan Yang Berhormat Timbalan Menteri. Terima kasih YB daripada Raub. Untuk makluman ahli yang berhormat, Central Spine Road yang terlibat di daerah Raub adalah melibatkan package 4 dan 5. Dan dia juga melibatkan 5 sub-package iaitu daripada Ladang Jelur ke Segalama, Segalama ke Kuala Dong, Kuala Dong ke Kampung Tanah Bercangkul, Raub Bypass dan juga Kampung Orang Asli Sungai Candan ke Kampung Asap Siap. Apabila kita membuat semakan tentang aduan-aduan banjir di kawasan ini, khususnya di kawasan Raub ataupun di Pahang sepanjang jajaran CSR ini, setakat ini JKR sebenarnya belum lagi menerima laporan mengenai masalah banjir yang melibatkan kawasan penduduk setempat. Maka dengan itu, JKR ataupun KKR akan sentiasa mengambil maklum tetap terhadap isu-isu yang timbul di kawasan sini.
Masalah banjir sebenarnya susah dielakkan waktu pembinaan dan kita akan sentiasa usahakan supaya insiden banjir itu boleh dikurangkan sewaktu pembinaan. Tetapi kita yakin bahawa masalah seperti ini boleh diatasi apabila siap pembinaan siap dan kita akan usahakan untuk memastikan bahawa pembinaan CSR ini akan disiapkan on time and juga within budget. Sekian dan terima kasih. Terima kasih. Yang Berhormat Menteri pun sebegitulah tadi jawapan, contoh jawapan yang sepatutnya dijawab. Jitu ringkas tetapi jitu. Ya. Soalan yang kedua. Tumpat. Kuala Kerai. Yang dibetul. Kuala Kerai. Ya. Terima kasih Datuk Andi Petua. Terima kasih atas jawapan yang Berhormat Menteri. Saya nak tanya ialah setakat dalam telah siap dari sudut CSR ini fasa manakah yang telah siap dan berapakah lagi fasa-fasa yang akan dibuka dalam masa terdekat kerana ianya menjadi laluan setiap kali bersidang di Parlimen. Dan yang kedua ialah saya dapati tidak banyak pusat R&R di CSR ini. Jadi adakah kerajaan berhasrat untuk membina CSR ataupun berapakah dalam perancangan kerajaan untuk membina CSR ini? Terima kasih. Silakan Yang Berhormat Timbalan Menteri. Terima kasih Yang Berhormat kepada Kuala Kerai. Sebenarnya saya juga ada menyediakan jawapan yang khusus kepada YB Kuala Kerai berkenaan dengan kawasan YB Kuala Kerai. Tapi terima kasihlah kerana menyanyakan soalan yang agak umum dan juga penting untuk semua kawasan yang terlibat. Jadi secara ringkasnya, kita ada 8 sub-package yang telah siap pembinaannya, 12 sub-package yang sekarang dalam proses pembinaan, 1 dalam proses perolehan dan 5 yang dalam perancangan tetapi sudah lulus. Dan seperti mana saya katakan tadi, Central Spine Road ini akan dianggarkan siap pada tahun 2025 dan kita akan berusaha sebaiknya untuk melaksanakan ini di dalam mengikut bajet yang telah ditetapkan dan di dalam masa yang juga ditetapkan. Sekian dan terima kasih. Terima kasih. Seterusnya saya jemput Yang Berhormat Datuk Seri Haji Ahmad Haji Masran.